Bukankah Datuk Bendahara penasihat Sultan? Itu betul, Aman. Sedangkan pangkat hamba pun dari Sultan. Jadi, segala nasihat hamba kepadanya berbatas, Aman. Kalau begitu tak ada makna, Datuk. Sungguh diuja tetapi dipegang tali. Sedangkan rakyat dahagakan Sultan yang adil. Sebaliknya pula Sultan berkelakuan zalim. Jadi di manakah letaknya kasih sayang rakyat, Datuk? Sungguh bijak Tuan hamba berkata. Tetapi Tuan hamba masih mentah di dalam soal hidup. Kerana hamba mentah, maka Sultan pecah jawatan hamba. Tetapi hamba berdiri di atas yang benar, Datuk. Aman, aman. Kukur apa kepada kukur? Nyiur juga yang binasa kelak. Kalau sudah mentimun, jangan cuba bercakar dengan durian. Hamba mengerti, Datuk, mentimun dengan durian. Menggolek pun luka, kena golek pun luka. Tetapi durian apa kepada durian, Datuk? Sama-sama asal tumbuhan. Ya, sama-sama asal buah-buahan. Tetapi durian mempunyai duri, Tun Aman. Setajam-tajam duri durian, Datuk, takkan dapat melawan duri landak. Datuk Mustafa Ma'ruf, seniman budiman. Di mata para peminat, Allahyarham Mustafa Ma'ruf merupakan antara hero filem Melayu klasik yang menjadi pujaan ramai. Dikurniakan wajah yang tampan, tutur katanya yang sopan juga memikat hati seperti mana lenggok tubuhnya yang santun di layar perak. Begitu jugalah kepribadian Allahyarham Datuk Mustafa di luar filem. Datuk Mustafa Ma'ruf atau nama sebenarnya Mustafa Azahari bin Ma'ruf dilahirkan pada 1 Januari 1935 di Kuala Lumpur. Beliau pernah mendapat pendidikan di Maktab Melayu Kuala Kangsar. Bapaknya Allahyarham Ma'ruf Zakaria berasal dari Seri Menanti, Negeri Sembilan dan merupakan bekas peguam dan pegawai daerah di Perak. Beliau juga di antara pengasas bank pertama untuk orang Melayu iaitu Malay National Bank yang bertempat di Klang Street pada tahun 1946. Manakala ibunya pula ialah Allahyarham Kamsiah Muhammad Ali, Datuk Mustafa Ma'ruf memiliki 4 orang adik-beradik iaitu Maimunah, Rahmah, Azura dan beliau sendiri. Menurut sebuah artikel tulisan Adam Saleh dalam buku Jejak Terbilang Karya Aimi Jar, bakat lakonan Datuk Mustafa Ma'ruf mula diuji dalam filem Bunga Percintaan pada tahun 1953 di samping seniwati Miss Lia. Kemudiannya disusuli dalam filem Insaf Mega Mendung, Pertaruhan, Duka Menestapa, Dondang Sayang, Hang Tuah Pontianak, Dendam Pontianak, Yatim Mustafa, Mata dan Hati dan Sultan Mahmud Mangkat Diculang. Kebanyakan filem-filem lakonannya dikategoris filem hanyalah sebagai pelakon pembantu di samping heronya Nordin Ahmad kecuali Bawang Putih, Bawang Merah. Selain berlakon di bawah produksi kategoris, Mustafa Ma'ruf juga pernah berlakon di bawah produksi Shaw Brothers iaitu filem Hang Tuah pada tahun 1956. Hanya satu filem sahaja lakonannya di bawah produksi ini sebelum mengikut kontrak di bawah produksi kategoris. Hamba sudah bermufakat dengan Tun Tijak untuk membunuh Tun Bijali. Bagaimanakah caranya, Tun Aman? Begini, Datuk. Tun Bijali telah mabuk kepayang dengan Tun Tijak. Hamba memang sengaja menyuruh Tun Tijak melayaninya. Malam besok dia akan datang kemari. Jangan, Aman. Biar hamba yang menentangnya. Tak usah, Datuk. Biar hamba yang menentang ayam sabungan raja itu. Baik. Tetapi jaga-jaga Aman. Tun Bija itu handal juga orangnya. Hamba takut tak dapat berkokok tuan dibuatnya. Buah salak dalam piring ambil galah di haluan perahu. Seekor jalak, seekor biring, Datuk Allah menang belum tahu. Baiklah Aman. Hamba izinkan. Setelah sekian lama berlakon di bawah produksi itu, beliau telah berpindah ke Studio Merdeka di Hulu Kelang.
Di sana, pengarah El Krishna dan Allahyarham Salegani telah memberi kepercayaan kepadanya untuk memegang watak utama dalam beberapa buah filem seperti dalam filem Ibu Ayam, Keris Sempena Riau, Siti Payung dan Anak Manja. Mengenai kisah kehidupannya pula, Datuk Mustafa Ma'ruf pernah berkahwin sebanyak 4 kali. Salah satu daripadanya merupakan seniwati Suraya Harun dan dikurniakan seorang cahaya mata bernama Suzlina. Selepas perkahwinan kali ketiganya itu gagal, beliau telah bertemu jodoh dengan seniwati Rosia Timah. Bibit-bibit percintaannya dengan Rosia Timah mula berputik ketika kedua-duanya membintangi filem Seri Mersing. Hasil perkongsian hidup bersama isterinya itu dikurniakan 3 orang cahaya mata, iaitu Azlina, Khairuddin dan Muhammad Rizainuddin. Namun, Khairuddin ditakdirkan menghadap Ilahi terlebih dahulu sewaktu berusia 3 tahun akibat demam denggi. Selepas hampir 20 tahun mencipta kebahagiaan dalam kehidupan berumah tangga bersama isteri dan anak-anak, Allahyarham Rosia Timah telah meninggal dunia pada 14 Disember 1987 di rumahnya di Subang Jaya, Selangor. Tinggallah Datuk Mustafa Ma'ruf sendirian membesarkan anak-anak tanpa isteri di sisi. Sejak itu, beliau tidak sekalipun pernah terfikir untuk berkahwin lagi. Malah menurut teman-teman rapatnya, beliau sentiasa mengelak jika ditimbulkan soalan bila mahu berkahwin lagi. Rasa cinta dan kerinduan Datuk Mustafa terhadap isterinya dilihat sentiasa membara sehingga ke akhir hayatnya. Hal ini dapat dilihat dalam satu temubual bersama Datuk Mustafa sebelum beliau meninggal. Katanya, suara manja arwah isterinya masih terngiang-ngiang di telinga walaupun sudah lama bepergiannya. Baginya, isterinya begitu sempurna sebagai isteri dan ibu kepada anak-anaknya, malah sangat hebat ketika di dapur. Malah ketika hayatnya, Datuk Mustafa Ma'ruf sering menzahirkan hasratnya untuk dikebumikan di sebelah kubur isterinya jika beliau meninggal kelak. Kasih hati dah kebati, aku rela-rela jiwa melayang. Namun kasih tak diganti, hati sudah cinta dan sayang. Memang sungguh Datuk Mustafa Ma'ruf bukan sahaja aktif dalam bidang lakonan, malah beliau juga sering mencurah bakti dalam pelbagai persatuan berkaitan seni tanah air. Antaranya, pembabitannya selaku setiausaha kehormat Persatuan Pengeluar-Pengeluar Filem Malaysia sejak 1997, Ahli Jawatan Kuasa Persatuan Penerbit Filem Iklan Malaysia sejak 1976, Timbalan Presiden Persatuan Penerbit Filem Iklan Malaysia 1994 hingga 2006, Presiden Persatuan Seniman Malaysia Jun 2003 hingga 2009, Presiden Persatuan Gabungan Karyawan Filem Malaysia atau GAFIM 2005 hingga 2008, Ahli Persatuan Sutradara Malaysia dan Ahli Lembaga Perbadanan Kemajuan Filem Nasional FINAT 2005 hingga 2009. Sepanjang berada dalam bidang seni itu, Datuk Mustafa Ma'ruf pernah memenangi beberapa anugerah dan pencapaian antaranya adalah anugerah veteran dalam Festival Filem Malaysia ke-10 dan anugerah tokoh perfilman FINAS 2010. Tanggal 15 Disember 2014, Datuk Mustafa Ma'ruf telah menghembuskan nafas yang terakhir di ward unit rawatan rapi ICU Hospital Angkatan Tentera Tuanku Mizan, Wangsa Maju pada jam 8.38 pagi akibat kompilasi masalah paru-paru. Jenazahnya telah disembahyangkan di Masjid Amru Ibnu Al-Asr, Bandar Baru Sentul dan kemudian dikebumikan di sebelah pusara isterinya di Tanah Perkuburan Islam Jalan Ampak. Semoga roh kedua insan hebat ini ditempatkan bersama mereka yang beriman dan berjumpa kembali di Taman Firdausi. Amin. Al-Fatihah.